derhaka dalam mengamalkan meal plan, namun berat badan masih lagi turun. Ini cerita Haliza, seorang wanita yang menetap di Batu Gajah. Nak kurus tapi bila tengok makanan bergoyang kepala lutut. Baru je mula diet, berbunyi-bunyi dah perut. Rasa nak makan je, diet jadi kelaut. Bila tengok berat badan, dahi jadi berkerut. Produk kurus semua dah direbut. Tapi badan tak susut-susut. Serius bengang, rasa nak mencarut. Risau pula berat tak turun-turun, dapat penyakit dijemput awal malaikat maut. Ah, serabut. Tak nak pening kepala, akhirnya Haliza apply jadi student Batak Fitness. Haliza tengok ramai yang dah berjaya dan diorang amalkan diet yang boleh kekal lama. Itu yang dipinginkan oleh Haliza. Setelah amalkan meal plan, memang sungguh rasa senang nak ikut. Tak ada nak elak benda manis, berminyak ataupun bertepung. Boleh relax-relax, healing-healing, lepak mamak mahu pun di warung. Asalkan tahu portion, pinggan tak tinggi menggunung. Walaupun ada sedikit derhaka, tapi progres masih cun bila ditenung. Tak ada lagi dah orang panggil mengandung. Tak ada lagi orang panggil labu sayur. Yang paling best, produk kurus tak perlu lagi nak ditampung. Tersangatlah untung. Daripada cerita Haliza ni, bila tak ada ilmu, benda yang senang pun boleh jadi susah. Amalkan diet yang tak stres, laju je progres. InsyaAllah.